kenyataan Dato' Sri Anwar Ibrahim yang katanya ada anggota ATM dibayar untuk mengundi BN di Berau? Mana ada? Mana ada? Dia orang ni macam-macam tomahan dia tuduh. Fitnah. Macam-macam fitnah. Dah tunggu lagi lah. Mula daripada hari Senin, besok, minggu, hari Senin, macam-macam fitnah akan keluar lagi lah. Kita tunggu sajalah fitnah-fitnah mereka. Tapi saya berkeyakinan bahawa rakyat matang, rakyat tahu dan rakyat boleh menilai. Yang penting kita nak beritahu kepada rakyat, masihkah kau ingat apa berlaku selepas pilihan raya 14? Apa berlaku? Janji PT-PTN tak tunai. Janji harga minyak turun, tak, semua tak tunai. Jadi ingat itu semualah. Dan marilah kita sama-sama mengundi untuk kestabilan dan kemakmuran. Itu yang paling penting.